不弄，金箍金箍金箍金箍，哦，喂喂喂。Gila mai, cok mai. Makcik, bagi idea makcik, pergi mana dulu? Bagi idea tak, pergi mana dulu? Makcik, kalau lepas daripada jabatan sikit boleh tak? Boleh. Tapi kalau dapat atas lepas jabatan, berkumpul pula sikit-sikit kan? Ha? Itu siang tapi sangkut, tapi siang kan tu. Lepas jabatan tu? Min atas, kena min atas terus. Min atas pada tokoh Hindu. Okey, jap nanti tengok sana. Welcome to Tukun Kalteng. Weh, Din, buat main udang sikit. Udang sama udang. Yes. Oh. Jangan gulung. Di. Ni. Angkat susu, angkat susu. Dah. Ani dah. Oh, ani dah. Lala, kau. Kak. Bung. Bau. Bau ambil lah. Bau. Dah. Rot cecah eh. Tak ya. Tak sampai dah. Alah, comel-comel. Cari bung. Satu. Sangkut. Jenggi lah. Oi jenggi. Macam ni oh. Jenggi. Buat pis, buat pis. Pis. Tu macam ni oh. Kalau apa mesti hijau eh. Ha. Duh. Jangan. Alah. Hujung. Ni pula. Dia dah belah. Oh, tu. Slow. Dek. Tok makan ni. Hai, dah nak buat amok. Dah. Ha, orang kata dah. Okay, dah nak kabur kapal handsome. Oi. Dah tengok bancai tau. Oh, pandai lah kutip. Dia pandai kutip lah. Rot cecah air. Dahaga. Cik. Oh, lah comel. Belah, belah sikit. Balah kalui kat bawah rot sampai patah. Ya. Belah kalui. Cun. Rot cecah air. Rot dahaga. Bering. Ha? Bering cah. Sikit nak cah. Oh, aduh. Oh.
tepi dosa. Bang. Lepas ni kira pukul yuk. Okey. Ul bosak mat. Halu ya. Fighter. UDANG. Oh ho ho. Jenggi, jenggi. Makan oleh mereka. Dede, kiri sekali. Yes, kena. Oh, lucu. Wih. Oh, lucu. Oh, wih, cai. Oh, sama. Kau udang ni. Kau. Bong. Kalau bong ni lah. Ikan. Tak sip pun. Oi, ubah. Din. Nadi. Rusak. Halui hier bukan we. Dia jual siapa eh? Ui, aduh. Ada. Dah jauh Facebook, pindah spot. Dah biar nak makan lah Joyco. Tengah tak ni, tengah hanyut. No. Tadi yang dah ada ni. Palau otang ada. Ada sungguh. Ui, karang siapa ni, besar oh. Alhamdulillah. Yo, what up? Yo. Kalau betul. Buat break damn long. Udeng. Sao? Cô có chính cô.
Labi sungguh. Arah aku tu. Labi sungguh. Labi sungguh. Besar man. Ambil, ambil je, ambil, ambil. Ambil, Pak Manah boleh buat naik. Boleh buat jual. Karau lah apa semua. Ui, fight tu. Sat lah, karau tu dia kena semua tali. Jauh lah. Keras. Tolong. Jenggu, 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 jenggu. Baik, baik, baik. Gila macam mat. Aku ingat toman lah kepala dia. Aku tengok ada hidung besar. Oh, miss call. Jengko besar. Kontainer. Aduh. Buri pun tak ada lah pun. Ini buri. Eh, bong, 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 bong. Mantap. Bosak. Dia kapal tir nak sedap. Ui, bau sedap. Eh, bau isi kejun. Bau sedap. Pati lembut. Ui, dia pecah air. Tapi kalau patin muncung sedap. Patin dia bahagian perut tu lah. Oh. Ah, tu paling best lah. Perut bahagian perut dan kepala. Tak sedap, dia main lempek-lempek ya. Sedap mat. Sedut-sedut. Tak gila. Kepala tu sedap. Play off, play off. Ambil makan je lah. Ha? Ambil makan je lah. Makan pun. Oh, tu, tu, tu. Tu, makan tu. Hei, tu. Kena terima.